your step. 1, 2, 3. Okay? One more time. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cross step. 1, 2, 3. Cross. Stop. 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 Now when you do cross step, the right leg is forward. Okay? Now you do 2, 3, 4, 5, 6. Cross step. 1, 2, 3. Cross step. 1, 2, 3. Left leg. Okay? And then we start all over again. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cross step. 1, 2, 3. Cross step. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Cross step. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cross step. 1, 2, 3. Cross step. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cross step. 1, 2, 3. Cross step. 1, 2, 3. 1, 2, 3.